Pagi ini saya selaku Ahli Parlimen Bandar Tun Razak sempat untuk melawat beberapa tempat di sekitar Sungai Besi dalam Parlimen Bandar Tun Razak ini. Pertamanya saya telah melawat Balai Polis Sungai Besi sebentar tadi, di mana kita telah berbincang dengan ketua balai dan anggota-anggotanya, dan kita telah memberi sedikit bantuan khususnya berkaitan dengan pencegahan merebaknya COVID-19 ini. Selepas di situ saya juga telah melawat beberapa penjaja di sekitar kawasan kita di Sungai Besi ini bersama-sama dengan pegawai pengurus di BKL, bersama-sama dengan pengerusi Majlis Perwakilan Penduduk Subzon 5 Sungai Besi ini, Cik Faruk, dan bersama juga dengan Pak Abu Hassan, pengerusi Persatuan Penjaja kita di Sungai Besi ini. Kita telah memastikan bahawa penjaja-penjaja dapat peluang yang baik untuk mencari mata pencarian mereka di suasana yang mencabar ini, dan alhamdulillah saya dapat daripada mereka perasaan dan keadaan bahawa peluang berniaga, khususnya yang diluluskan oleh Yang Berhormat Menteri Wilayah beberapa minggu yang lalu, iaitulah lesen-lesen penjaja sementara telah pun kita berikan, dan mereka telah pun dapat menjadi penjaja hasil daripada dasar baru tersebut. Jadi pada keseluruhannya saya dapat kesan bahawa kita telah dapat memberikan keadaan kehidupan yang biasa, yang baik kepada masyarakat kita, dan hari ini saya lihat sendiri dengan mata kepala saya sendiri bersama-sama dengan pegawai-pegawai dalam wilayah persekutuan dan di bandar Parlimen Bandar Tun Razak kita ini, bahawa kita dapati masyarakat kita secara umumnya berpuas hati bahawa peluang mereka untuk bekerja, berniaga, dan dengan dasar terbaru kebebasan perjalanan dilonggarkan lagi, tertakluk kepada SOP-SOP yang jelas, maka harapan saya bahawa kita akan menghala kepada suasana normal yang baru dengan jayanya untuk seluruh masyarakat kita.